ก็จะได้บ้านในสวนสวรรค์หรือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนเข้ารับอิสลามก็จะได้รับบ้านในสวนสวรรค์เช่นกันยังมีหลายๆอย่างนะครับแต่ที่พี่คนดีบอกไปทั้งหมดเนี่ยนะครับบ้านในสวนสวรรค์เนี่ยอย่ามาเทียบกับบ้านที่หลังใหญ่โตในดุนยานะครับมันเทียบกันไม่ได้เลยเพราะว่าพื้นที่เล็กๆนะครับแค่เราเอาเท้าก้าวเข้าไปในสวนสวรรค์เนี่ยยังมีค่ามากกว่าดุนยาซะอีกหมายถึงว่าแค่ที่จุดยืนของเราในสวนสวรรค์นะครับยังมีค่ามากกว่าดุนยาทั้งหมดเลยดังนั้นถ้าหากว่าได้บ้านในสวนสวรรค์เนี่ยตูปาหิมะครับผมมันคงยิ่งใหญ่แล้วก็คงแบบมีความสุขอย่างมากมายเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับขอดุอานะครับให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ไปยังสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับแล้วท่านนบีก็แนะนำว่าหากอยากจะขอก็ให้ขอให้มันที่สุดไปเลยใช่ครับอย่าขอบอกอัลลอฮฺจ๋าให้ได้เข้าสวรรค์พอแต่บอกว่าอัลลอฮฺจ๋าขอให้ได้เข้าสวรรค์ชั้นสูงสุดมันจะไม่เหมือนโลกยังไงครับอยากได้เยอะๆอะไรแบบนี้ไม่ครับการโลภกับอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแต่โลภให้ถูกวิธีละกันไม่ใช่บอกว่าอัลลอฮ์จ๋าขอให้ฉันบินได้อัลลอฮ์จ๋าขอให้ฉันได้มีตา4 ตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นจะขออะไรก็ขอให้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องสวรรค์เนี่ยนะครับก็ขอให้เราทุกคนนะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการท่านผู้ชมทุกท่านนะครับหิมะตูปาพี่คนอื่นและทีมงานทุกๆคนเลยนะครับได้ไปเจอการไปพูดคุยในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ด้วยครับวันนี้บอกลากันไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the word, the air we breathe and the salt of the earth. OPC คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidine เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกายทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์ในวิตามินซี20 เท่าและสูงกว่าวิตามินอ E 50 เท่านอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี OPC สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Kale Grape Seed Oil สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Kale ที่อุดมไปด้วย OPC จากเมล็ดองุ่นสกัดเย็นทำให้คงคุณค่าของสาร OPC ไว้เกือบ 100% มี OPC สูงถึง500มิลลิกรัมเพราะใน1แคปซูลสกัดมาจากเมล็ดองุ่นกว่า 3,500 เมล็ดสามารถปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเส้นเลือดเปราะและหลอดเลือดอุดตันช่วยป้องกันมะเร็งป้องกันเซลล์สมองจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แคลได้ที่ 089-115-0816 และ 02-266-6901 ถึงสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจคือการส่งต่อโอกาสทางความดีเพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลามธกส.วันนี้ฝากครบทุกๆ 2,000 บาทมีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรีมอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม 2556 รวมมูลค่ารางวัลกว่า 5 ล้านบาทร่วมประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนฮัจญ์หรืออุมเราะห์ทางสถานีความดี White Channel และธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชีเพราะเราเชื่อเสมอว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมการให้ที่ใหญ่ยิ่งทุกโอกาสเป็นจริงได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนธนาคารอิสลามธกส.ทั่วประเทศโทร 02-555-0555 ไซตูนหรือมะกอกมีกล่าวไว้ในกุรอานว่าต้นไม้ที่จำเริญนั้นคือต้นมะกอกผู้คนในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนซึ่งใช้น้ำมันมะกอกประกอบอาหารมีสถิติการเป็นโรคหัวใจและการเกิดมะเร็งต่ำสุดในบรรดาชาติยุโรปทั้งที่พวกเขามีรูปแบบการบริโภคไขมันสูงเหมือนกันน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ 100% ออลิฟออยล์มาในรูปแบบแคปซูลซอฟต์เจล 80 ซอฟต์เจลที่คงคุณประโยชน์ไว้อย่างครบถ้วนช่วยป้องกันโรคหัวใจลดระดับไขมันในเส้นเลือดป้องกันความดันโลหิตสูงมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณสวยลดริ้วรอยก่อนวัยลดรอยเหี่ยวย่นต่อต้านภาวะเสื่อมถอยของสมอง
รับรองมาตรฐาน GMP โทร 0915544255 0915544244 รายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรซะลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมาอีนอัมมาบะอ์ดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เวลาเรายุ่งอยู่กับภารกิจใดๆก็ตามแต่ต้องพยายามถามตัวเองว่าภารกิจตรงนั้นเนี่ยมันเป็นผลทำให้งานอื่นๆของเราต้องบกพร่องไปหรือเปล่าพยายามที่จะจัดสรรเวลาตรงนี้คุยกับพี่น้องไปหลายหนแล้วพยายามที่จะจัดสรรเวลาเกลี่ยภารกิจต่างๆให้อยู่ในการปฏิบัติแบบพอเหมาะพอควรมีอยู่คำพูดหนึ่งวันนี้จะได้นำมาพูดคุยกันแล้วก็เป็นคำสอนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นหนักด้วยนั่นก็คือเราอย่าพูดว่าไม่มีเวลาแต่จงจัดสรรเวลาเป็นประโยคที่ดีมากนะอย่าพูดว่าไม่มีเวลาแต่จงจัดสรรเวลาท่านพี่น้องครับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยผมเองก็ได้รับมา24ชั่วโมงตามที่อัลลอฮ์ได้กำหนดเอาไว้พี่น้องที่นั่งชมรายการอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยนอกประเทศเชื้อชาติใดคนแก่คนชราคนหนุ่มสาววัยเด็ก วัยเรียนวัยนักศึกษาทั้งหมดได้เวลากันมาคนละ24ชั่วโมงจะรวยจะจนได้เท่ากันใช่ไหมพี่น้องคำตอบก็คือว่าใช่ถ้างั้นไม่ว่าเราไม่ว่าใครก็จะต้องพยายามจัดสรรเวลาในชีวิตให้อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่ในลักษณะที่ไม่บกพร่องในด้านต่างๆคนที่รู้จักความพอประมาณเวลาแห่งชีวิตของเขาก็จะพอส่วนคนที่บ้างานบ้าเอกบ้าตำแหน่งหลายบ้านะบ้าเสเพลบ้าเที่ยวเตรบ้าเกมบ้าต้นไม้มีเหมือนกันบางคนแถวบ้านผมบ้าไก่ชนพี่น้องทางใต้บ้านกมีเหมือนกันบ้ารถบ้ามอเตอร์ไซค์บ้าเครื่องประดับผู้หญิงบางคนก็บ้าเรือนร่างคนบางคนก็บ้าในการที่จะกอบโกยสะสมเงินทองถ้าหากว่าใช้เวลาในลักษณะแบบนี้ที่บ้าในสุดโต่งในเรื่องใดก็ตามแต่อีกเรื่องหนึ่งมันก็จะบกพร่องเวลามันก็จะไม่พอจนกระทั่งบางคนพูดอยู่ประโยคหนึ่งเป็นประโยคที่อันตรายมากฉันไม่มีเวลาละหมาดหรอกเพราะว่าต้องทำมาหากินจะปล่อยให้ที่บ้านอดตายหรือไงจะปล่อยให้ภรรยาอดอยากหรือไงฉันทำมาหากินฉันจึงไม่มีเวลาละหมาดพอเดือนบวชเข้ามาถึงชีวิตฉันต้องทำมาหากินแต่ถือศีลอดแล้วจะทำมาหากินไหวยังไงเนี่ยเป็นคำพูดของคนที่เข้าข้างตัวเองหาเหตุผลที่ไม่สมเหตุสมผลให้กับตัวเองในการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ทำหน้าที่ของตัวเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิทธิที่จะต้องให้กับอัลลอฮ์จึงไม่มีเวลาที่จะปฏิบัติแต่จงจัดสรรเวลาให้ดีอัลกุรอานอัลลอฮ์ได้สาบานเกี่ยวกับการเวลาในหลายตอนเช่นวัดดุฮาขอสาบานด้วยเวลายามสายวันไลลิอิดายักชาขอสาบานนะครับในเวลาค่ำคืนที่มันแผ่ปกคลุม
วัลอัสรขอสาบานนะครับในยามเย็นด้วยเวลายามเย็นสาบานด้วยเวลาเนี่ยอันนี้อนุญาตโทษทีอันนี้เป็นสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะใช้สิ่งถูกสร้างที่สำคัญของพระองค์ในการสาบานส่วนมนุษย์ไม่อนุญาตที่จะไปใช้สิ่งถูกสร้างด้วยกันในการที่จะใช้เรื่องนั้นน่ะมาสาบานนะครับเพื่อยืนยันสิ่งต่างๆนอกจากจะใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระนามของอัลลอฮ์นะครับหรือว่าวัลลอฮิขอสาบานด้วยนามของอัลลอฮ์อย่างเนี้ยมนุษย์ในการสาบานใช้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาสาบานท่านพี่น้องครับกุรอานเน้นย้ำอัลลอฮ์เน้นหนักในเรื่องของเวลาใช้เวลาในช่วงต่างๆเนี่ยมาสาบานแล้วก็พูดในสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับอิสลามเพื่อที่จะตอกย้ำให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องของเวลาได้ตระหนักในเรื่องของเวลาถ้าจัดสรรให้ดียังไงก็ตามแต่เวลาเนี่ยมันจะพอดีมันจะพอเพียงวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง24 ชั่วโมงมันจะเกิดความพอเพียงถ้าหากว่าไม่จัดสรรเวลาสุดโต่งในด้านหนึ่งด้านใดก็ตามแต่มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นภารกิจอื่นๆนั้นบกพร่องไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีเวลาให้แก่ลูกนะต้องมีเวลาให้แก่ครอบครัวต้องมีเวลาให้แก่ตัวเองในการที่จะออกกำลังกายดูแลสุขภาพต้องมีเวลาให้แก่เพื่อนบ้านต้องมีเวลาให้แก่เครือญาติมีเวลาให้แก่พ่อมีเวลาให้แก่แม่งานอื่นๆเพลาลงได้ก็ต้องเพลาลงนะอย่าไปสุดโต่งด้านหนึ่งแล้วก็ทำให้อีกด้านหนึ่งต้องได้รับความบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้ในหะดีษบทหนึ่งเกี่ยวกับการจัดสรรเวลาท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอินนัลลอฮะตะอาลายะกูลยับนะอาดัมตะฟัรรักลิอิบาดะตีอัมละกอลบะกะกินันวัมละยะดัยกะริซกันวะยับนะอาดัมลาตุบาอิดมินนีลาตุบาอิดมินนีอัมละกอลบะกะฟักรันวัมละยะดัยกะชุกลันเป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับแล้วก็วะซอฮะฮูอัลบานีเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์พี่น้องครับหะดีษบทนี้มีใจความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าหมายความว่าเป็นหะดีษกุดซีท่านนบีเล่าว่าอัลลอฮ์ได้ตรัสว่าโอ้ลูกหลานของอาดัมสู่เจ้าจงจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันถ้าหากว่าทำอย่างนี้อิบาดะห์ต่อฉันก็ทำเรื่องของดุนยาเรื่องของครอบครัวเรื่องของเพื่อนบ้านเรื่องของหน้าที่การงานก็ทำในลักษณะที่พอประมาณไม่บกพร่องเรื่องหนึ่งเรื่องใดโดยเฉพาะเรื่องอิบาดะห์ถ้าหากว่าสู่เจ้าจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันอัมละกอลบะกะกีนันฉันจะทำให้หัวใจของเจ้านั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเพียงพอหรือรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตนเองได้มารู้สึกมีความมั่งคั่งร่ำรวยในสิ่งที่ตนเองมีอยู่พอเพียงคนอยู่ในสภาพเช่นนี้พี่น้องจะมีความสุขอย่างที่สุดคือได้มาแล้วรู้จักพออัลฮัมดุลิลลาห์แต่ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งได้มาแล้วไม่รู้จักพอนะอัลลอฮ์ไม่ให้หัวใจของเขาเนี่ยเพียงพอหรือเกิดความแบบอะไรยุติในความมั่งคั่งในความมากในความละโมบถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ยุตินะโอ้โหลำบากไปตลอดชีวิตจะไม่ลำบากได้ยังไงในเมื่อใจมันสมองมันคิดใจมันอยากใจมันกระหายเนี่ยมือไม้ก็ต้องขนขวายกลายเป็นทาสของโลกดุนยาอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนคนที่กลายเป็นทาสของโลกดุนยาเนี่ยมีเยอะนะพี่น้องนั่นก็คือใจไม่รู้สึกที่จะพอใจไม่รู้จักที่จะพอละโมบอยู่ตลอดมุ่งหวังตลอดปรารถนาต้องการตลอดโดยที่ไม่รู้จักพอนี่นะคนนี้จะกลายเป็นทาสของโลกดุนยา
อิบาดะห์ไม่ต้องสนใจกอบโกยมากนะครับละโมบขนขวายอย่างเดียวจนกระทั่งบางคนเนี่ยทรัพย์สินก็มากมายแทนที่อายุมากๆแล้วเนี่ยพี่น้องจะได้ไปที่มัสยิดไปละหมาดนะครับฟารดูให้ครบ5เวลาที่มัสยิดเอียติกาฟบ้างละหมาดตะฮัดยุดบ้างถือศีลอดบ้างเอาไปเที่ยวไปเยี่ยมไปเที่ยวงานศาสนาฟังบรรยายบริจาคบ้างอะไรบ้างแต่เก็บเงินเอาไว้เนี่ยซะกาตก็ไม่ยอมจ่ายพอเสร็จเรียบร้อยแล้วทรัพย์สินตรงนั้นเนี่ยกลายไปเป็นไฟนรกเผาไหม้ตัวของเขาเองอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นทาสดุนยาแล้วชีวิตอัปยศมากจริงๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้บอกเตือนเราท่านทั้งหลายนะครับว่าโอ้ลูกหลานของอาดัมโอ้บ่าวของฉันจงจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันแล้วฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความพอรู้จักพอวัมละยาได้กะริสก่อนแล้วก็จะทำให้การขนขวายด้วยน้ำมือทั้งสองของเจ้าเนี่ยมีแต่ริสกีเพิ่มพูนใจก็รู้จักพอในสิ่งที่มาสู่ชีวิตในริสกีที่อัลลอฮฺประทานให้ริสกีก็จะมาอย่างไม่ขาดสายมาอย่างต่อเนื่องนี่คือเป็นผลที่ได้รับจากการที่คนคนนี้จัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นนะเป็นหน้าที่ของเราพี่น้องครับที่จะต้องจัดสรรเวลาเหมือนกันอัลลอฮ์ให้ท่านนบีมาบอกเอาไว้นะครับว่าพื้นฐานแห่งชีวิตของมนุษย์ถ้าจะได้ดีเนี่ยนะยูฟักกิฮูฟิดดีนไม่ยูริดิลลาฮูบิฮิคอยรอนยูฟักกิฮูฟิดดีนใครก็ตามที่อัลลอฮ์ปรารถนาให้ชีวิตของเขาได้ดีอัลลอฮ์จะให้คนคนนี้เข้าใจศาสนาของพระองค์เสียก่อนแปลว่าพื้นฐานแห่งชีวิตจะได้ดีในอนาคตต้องเข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์เราก็จัดเวลาเลยอย่ามาพูดว่าไม่มีเวลาไม่เรียนไม่สนใจไม่ทำความเข้าใจไม่เรียนรายละเอียดไม่รู้ไม่สนอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาดถ้าทำอย่างนี้กับศาสนาของอัลลอฮ์แปลว่าพื้นฐานของชีวิตของเราจะไม่มีความดีอะไรอยู่ในชีวิตของเราเลยเพราะอะไรเราไม่เอาศาสนาพอไม่เอาศาสนาปั๊บทุกอย่างที่จะเป็นความดีมาสู่ชีวิตอัลลอฮ์ไม่ให้แต่ถ้าเอาใจใส่เรื่องศาสนาหาความเข้าใจพยายามหมั่นจดจำพยายามนั่งฟังพยายามหาเวลาที่จะเรียนให้ความรู้นะครับเรียนทำให้เกิดความรู้แล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพื้นฐานของชีวิตที่จะได้ดีมันมีแล้วพอมีปั๊บอัลลอฮ์โปรดปรานยิ่งถ้าเรียนไปแล้วไปสู่การปฏิบัติด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องตรงนั้นแหละความโปรดปรานของอัลลอฮ์ความดีงามที่อัลลอฮ์จะให้แก่ชีวิตของเราก็จะหลั่งไหลมาสู่ชีวิตของเราวายับนะอาดัมโอลูกหลานของอาดัมนี่เป็นคำตัดของอัลลอฮ์ในหะดีษกุดซีนะครับลาตุบาอิดมินนีอย่าถอยห่างจากฉันนะอย่าหลีกหนีฉันนะอย่าห่างจากตัวจากศาสนาของฉันนะถ้าเกิดว่าห่างศาสนาห่างจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่ห่างจากคำสั่งของพระองค์เมื่อไหร่แล้วเราก็อัมละกอลบะกะฟักรอนฉันจะทำให้หัวใจของเจ้าเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความยากจนหมายความว่าไงคำว่าหัวใจเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความยากจนก็หมายความว่ามีความกระหายอยู่ตลอดเวลาได้เท่าไรก็ไม่รู้จักพอหัวใจของคนแบบนี้ทรมานไปตลอดชีวิตจะเป็นทาสดุนยาไปตลอดชีวิตจะเหนื่อยไปตลอดชีวิตจะขนขวายแม้กระทั่งร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรมขนาดไหนฉันก็ยังบ้าที่จะขนขวายสะสมนะครับเงินทองสะสมทรัพย์สมบัติจะทำให้หัวใจมีแต่ความมากมีแต่ความขนขวายมีแต่ความไม่พอเนี่ยก็ต้องขนขวายก็ต้องมากก็ต้องมีความละโมบอยากนะครับขนขวายตลอดเวลาหัวใจแบบนี้ร่างกายจะทรมานไปตลอดชีวิตและก็จะถือว่าคนคนนี้อยู่ในสถานภาพของการเป็นทาสแห่งโลกดุนยาวะลัยยาซุบิลลาห์เราขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นจากสภาพเช่นนี้นะถ้าไม่จัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์จะลงโทษทำให้หัวใจเนี่ยมีแต่ความละโมบมีแต่ความอยากมีแต่ความกระหายและในที่สุดตัวของเราเนี่ยก็จะ
ก้าวเข้าไปสู่การรับใช้ดุนยาเป็นทาสของโลกดุนยาหายมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจะพอนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ลงอาซาบอัลลอฮ์ลงโทษวัมละยาไดกะชุกลันแล้วข้าจะทำให้มือของเจ้าทั้งสองเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยงานที่ยุ่งเหยิงไม่มีโอกาสพักผ่อนอยากใช่ไหมอยากจะกอบโกยอยากจะมากอยากจะกระหายในทรัพย์สินของดุนยาเอาไปเลยเอาความอยากไปเลยอัลลอฮ์ก็จะทำให้งานเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยมือทั้งสองมือทั้งสองต้องขนขวายอย่างเดียวเลยชีวิตมีแต่ความขนขวายมีแต่ความละโมบมีแต่การกอบโกยอย่างเดียวในที่สุดอาญันของอัลลอฮ์มาถึงทรัพย์สินที่หามาอย่างมากมายเนี่ยเกิดประโยชน์อะไรบ้างนี่แหละที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวัลลดีนะยักนีดูนัซซะฮะบอลฟิดดะห์บรรดาผู้ที่เก็บสะสมเงินทองเอาไว้อย่างมากมายแล้วก็ไม่ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ได้นึกถึงศาสนาของอัลลอฮ์เลยวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะให้เงินทองเหล่านั้นถูกหลอมมาเป็นไฟที่จะมานาบสีข้างของเขาที่จะมาเผาไหม้ตัวของเขาในวันกิยามะห์อัลลอฮ์อัปยศจริงๆพี่น้องหาเงินหาทองมาได้ด้วยความเหนื่อยแสนเหนื่อยลำบากแสนเข็ญและไอ้เงินกองนั้นก็มาเป็นไฟนรกเผาตัวเราเองอัปยศไหมครับพี่น้องอย่าหลงเด็ดขาดจัดสรรเวลาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา OPC คือชื่อย่อของ Oligomeric Proanthocyanidine เป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติที่ช่วยชะลอความเสื่อมในทุกส่วนของร่างกายทั้งยังต่อต้านอนุมูลอิสระเหนือกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์ในวิตามินซี20 เท่าและสูงกว่าวิตามินอ E 50 เท่านอกจากนี้ยังสามารถดูดซึมเข้าสู่อวัยวะต่างๆได้อย่างรวดเร็วซึ่งผลจากงานวิจัยพบว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มี OPC สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น Cal Grape Seed Oil สินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Cal ที่อุดมไปด้วย OPC จากเมล็ดองุ่นสกัดเย็นทำให้คงคุณค่าของสาร OPC ไว้เกือบ 100% มี OPC สูงถึง500มิลลิกรัมเพราะใน1แคปซูลสกัดมาจากเมล็ดองุ่นกว่า 3,500 เมล็ดสามารถปรับสมดุลร่างกายสำหรับผู้ที่มีแนวโน้มเส้นเลือดเปราะและหลอดเลือดอุดตันช่วยป้องกันมะเร็งป้องกันเซลล์สมองจากการถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระสั่งซื้อผลิตภัณฑ์แคลได้ที่ 089-115-0816 และ 02-266-6901 ถึงأذكار الصباح بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس من قالها 3 مرات حين يصبح وحين يمسي كفته من كل شيء ขณะนี้คุณกำลังรับชม White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมงรายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยTadi saya tengok daripada kajian ulama-ulama yang pada hari ini semasa ni, malingnya seorang dai yang ikhlas kepada Allah Taala untuk nak ambil sikit dan dalam masa dia dah ada tadi sebar semua dengan ikhlas yang habis lebih tadi. Rancangan orang Yahudi dia tak sewi naikkan Islam, kena cari nama menghancurkan nama. Yes. في ذا الشتاء أحلم كثير وأدفى بحلمي وارتحل فيني ألم وشوى ด้วยกับความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิมที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีกจำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่งบริการ 24 ชั่วโมงติดต่อ 02-989-9034 บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่เพราะคำว่าบริการคือการดูแลและเพราะการดูแลเราจึงมีโอกาสแบ่งปันบริษัทสกัด Energy 1435 จำกัดปตท.ปลัดเราดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธา สุธิยาโกลกร้านยาขายส่งสำหรับร้านยาและคลินิกบริการส่งทั่วประเทศและมีหน่วยรถบริการส่งใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ติดต่อ Facebook Line ศูนย์ยาโกลกโทร 0896932683 ใช้อิสลามในทุกการงานเพื่อสร้างโลกที่สันติสุข คุณรู้หรือไม่ว่าร่างกายของคนเรามีน้ำประกอบอยู่ 75% และถ้าทั้งหมดเป็นน้ำที่ดีสุขภาพที่ดีก็จะอยู่ในตัวคุณน้ำดื่มอัลคาไลน์ Nexus 7P นวัตกรรมใหม่ของเครื่องกรองน้ำเพื่อสุขภาพจากเทคโนโลยีของประเทศเกาหลีกว่า 35 ปีในตลาดโลกกับเครื่องผลิตน้ำเพื่อสุขภาพ
จากผลการวิจัยแร่ธาตุของน้ำดื่มอัลคาไลน์จะมีลักษณะคล้ายน้ำซำๆจากประเทศซาอุดิอาระเบียที่มีประโยชน์ต่อร่างกายระบบการทำงานของ Nexus 7P จะทำปฏิกิริยากับแหล่งที่มาของน้ำเพื่อแตกตัวเป็นโมเลกุลของน้ำหกเหลี่ยมที่จะสามารถต่อต้านโรคเป็นจำนวนมากโมเลกุลเล็กของน้ำสามารถดูดซึมสารอาหารไปยังเซลล์ของร่างกายเพื่อฟื้นฟูซ่อมแซมและสร้างสารต้านอนุมูลอิสระเพื่อให้เครื่องกรองน้ำ Nexus 7P ดูแลน้ำดูแลสุขภาพของคุณติดต่อหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย094-493-6643มีเงินแต่ไม่อยากฝากกลัวดอกเบี้ยมีเงินแต่ก็ไม่กล้าลงทุนมีเงินแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรมาร่วมลงทุนกับเราสิครับในกองทุนเกษตรและปศุสัตว์กับอามานะหน่วยลงทุนละ 10,000 บาทลงทุนระยะยาว24เดือนเงินปันผลที่คาดว่าจะได้รับสูงถึง 13% หรือเลือกลงทุนแบบระยะสั้น6เดือนโดยเงินปันผลที่คาดว่าจะได้รับประมาณ 2.5% มีเงินแต่อะไรล่ะครับไม่ต้องแต่แล้วโทรเลย02-731-7725 089-497-7006 081-842-4371 สหกรณ์อามานะนี่ไงสหกรณ์อิสลามอามานะเพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการ ไม่ขัดกับหลักการที่อิสลามได้วางไว้ Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. أما بعد اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون اللهم اهد قومنا فإنهم لا يعلمون اللهم اهد قومنا بهدي القرآن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. Alhamdulillah kita bersyukur Allah SWT seperti biasa dia pukul 20. Nah kita bersama dalam ruangan ilmu melalui stesen terletak channel ni. Maka alhamdulillah saya Ustaz Anas bin Abdul Rahman bersama dengan Ustaz Ibrahim Abdullah selaku ahli panel ataupun pembicaraan waktu pagi ni adalah dalam masalah agama untuk kita tazkiyatun nafsi, untuk kita bersihkan diri kita insya-Allah. Maka pada pagi ni kita akan bicara berkenaan dengan bersih diri dan dalam bahagian yang kedua insya-Allah kita akan teruskan. Sebelum beratu saya persilakan Ustaz Ibrahim sebagai mulakan pembicaraan kita ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam hormat dan selamat pagi kepada penonton kita yang berada di mana tempat saja. Alhamdulillah kami berdoa diberi taufik dan hidayah daripada Allah Taala boleh lagi kita bersama dalam ruang ilmu. Mudah-mudahan kita dapat tahu dan dapat beramal dan dapat duduk di atas jalan al-Islam dan jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada minggu yang lepas dah kemarin ni kita ada terlekat lagi soalan satu dan insya-Allah kita akan jawab kita lagi dalam pusingan yang kedua. Nah, daripada tu di kalangan masyarakat kita ni ada juga mari dia tanya ketika jumpa dengan jalan dan ada telefon hari ni tanya sehubungnya dengan ada masa ke tak ustaz sekiranya dalam ruang ni ilmu ni nak tahu juga suasana masyarakat Islam dunia Islam yang berlaku hari ni tu dah kerana dia kata hari ni tu rasa kaku tak ada dengar gapo negara-negara Islam yang berlaku isu-isu hangat lah isu-isu hangat yang berlaku hari ni seperti dengan di Gaza, di Palestin, di Syria dan sebagainya dah. InsyaAllah kita akan ijah masa tak ada kita akan ijah masa dan kita menentukan hari ni juga dah besar lagi insyaAllah ta'ala.
Sebelum pada tu kita bicara berkenaan dengan tazkiyatun nafsi dalam bahagian yang kedua, yang mana pada minggu lepas baru ni kita nak bersih diri ni. Kita ambil setiap kali kita nak bicara ni, kita ingat pada perkataan Imam Ghazali rahimahullah. Dia kata bersih diri ni adalah satu benda wajib bagi setiap orang Islam, fardu ain. Oleh kerana manusia yang nak jumpa Allah Ta'ala ni mesti suci daripada segala dosa. Ustaz Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Maknanya Allah Ta'ala nak kelih kita molek kelih hati Ustaz. Kena cuci hati dulu. Sebab itulah kita tengok pada ayat Allah Ta'ala pun yang saya sebut dulu 3 minggu lepas dulu, iaitu di antaranya kena bertaubat, kena beribadat. Ustaz maka pada minggu ni kita sambung kata nak bersih diri ni kita kena buai dulu sakit-baki, daki-daki, karat-karat yang ada bagi diri kita, sifat-sifat yang dikeji Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz di antara yang kita bicara baru ni itu sifat takabbur. Dan kita pernah sebut Ustaz, sifat takabbur ni Allah Taala laknatkan syaitan dan iblis. Allah Taala laknat iblis oleh kerana dia ada takabbur. Ada sifat ni walaupun iblis tak ada ilmu, iblis tadi dia kenal Allah Taala, tapi akhirnya dilaknat oleh kerana dia tidak buang sifat takabbur dalam hati dia Ustaz. Jadi abba wastakbar. Jadi abba wastakbar ni hujung dianya maka minal kafirin. Maknanya apabila ada sifat abba, sombong, megah ni, yang dia panggil akhirnya dia ni dia panggil kufur kepada Allah Taala. Dia gis itu. Sebab tu pada ayat yang seterusnya lagi, iaitu surah Al-Mu'min, iaitu surah Ghafir, ayat yang ke-60 tu. Ayat yang Allah Ta'ala firman dalam surah Al-Mu'min. Firman Allah Ta'ala, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ni ayat yang ke-60 surah Al-Mu'min. Jadi kalau penonton kita nak buka Quran ke, kita perhati satu ayat ni. Sekali lagi, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Yang bermaksudnya Ustaz, sesungguhnya orang-orang yang sombong ataupun takabur daripada berdoa serta beribadat, tak sedoa, tak seibadat pada Allah Taala, akhir dia sayadkhuluna jahannam, mereka itu akan masuk neraka jahannam di dalam keadaan yang hina. Masuk neraka lagi, hina lagi. Kenapa? Kerana dia tu duk rasa besar atas dunia. Jadi siapa rasa takabur dengan Allah Ta'ala, dengan ayat Allah Ta'ala, takabur dengan Allah Ta'ala, Allah Ta'ala balas baliknya. Dengan maknanya Allah Ta'ala hina dia. Sepatut dengan sebab dia takabur, dengan sebab dia langgar perintah Allah Ta'ala, dengan sebab dia megah dengan perintah Allah Ta'ala hina dia dari akhirat. Kita kata pada masuk neraka pada dosa. Pada masuk neraka jahanam tu Tuan wayak pula hina pula. Masuk neraka tu hina dah. Tapi wayak we nak kuat we kita faham lagi bahasanya fuak ni patut kena hina. Kalau tengok sini dalam kita duduk di ada kalau saing dah. Duduk masa masuk gok tu. Dah ada gok nara rencam tu dah. Jadi masuk gok ni dia hina dia orang panggil dalam gok pula dah. Masuk gok tu teruk dah dah. Masuk dalam gok tu patut orang dalam gok tu pula hina dah dia. Dah tidur pun orang panggil orang lain ada tempat je, tak tempat mana. Tak selera lah mana hina dalam tu panggil teruk lagi dah. Kena jahit pukak, kena buat apa ke. Sini ni Ustaz. Allazina yastakbiruna yastakbiruna an ibadati ni. Kita tengok pada masalah orang yang sombong dalam berdoa dan beribadat kepada aku. Maknanya Allah Ta'ala suruh dia tak ada buat benda-benda kebaikan. Saya pernah dah kecil ayat ni Ustaz, saya bandinginnya seperti dengan kita kerja hak toke. Toke sana itu dia suruh kita kerja pada pukul 7 sampai pukul 4. Lepas dah tu dia kata sebelum nak klik tu cuba sapu-sapu. Aku boleh tambah lagi duit padamu tu. Jadi dalam ramai-ramai tu orang nak sapu buat apa kebersihan 2, 3, 4 orang. Tak ramai. Jadi sombong tu, jadi panggil toke ni dia kata sombong dan motor tu dah. Jadi begitulah Allah Ta'ala cerita ayat ni. Cuba kita banding kata benda wajib tu kita buat belakang dah. Kita semaya fardu, kita haji kita buat fardu dah. Puasa kita buat, zakat kita buat, tapi amalan tambahan kita tak buat. Berdoa zikir podok. Agak pada benda-benda kebaikan tak ada buat.
benda kebajikan tak sih. Jadi benda khani ni kita tak sih buat. Masuk dalam sombong juga. Maknanya Allah Taala suruh itu tak ada buat. Dan juga Ustaz saya pun dengar dalam masyarakat dia tak semayang, dia tak buat perintah Allah Taala. Lepas tu dia tanya apa tak semayang ke, apa tak puasa ke. Ya. Dia kata tak apalah, dia jauh sendiri dengan Allah Taala. Tinggi dia tu dah. Tinggi. Dia takabur sombong kan Ustaz. Apabila hari akhirat tak apa, dia jauh sendiri. Tanya tak menyusah kapal saya ni. Tak usah menyusah kapal. Nah, jadi dia tak semaya pun boleh dia. Demo semaya boleh demo. Jadi sifat ni sifat takabur. Nah, sifat ni sifat takabur ni sifat yang Allah Taala marah. Orang panggil ulama letak, orang panggil peringkat yang pertama sini. Segi sifat manusia. Yang keduanya Allah Taala cerita innallaha la yuhibbul mustakbirin. Karena apabila ada sifat sombong ni dalam surah An-Nahl ayat yang ke-23 ni, Allah Taala cerita siapa dia yang ada sifat sombong ni, Allah Taala tidak kasih sama sekali. Nah, jadi kita ni perlu kena usaha nak buat lagu mana Allah Taala kasih tak? Ya. Jadi kita ni kalau Allah Taala tak kasih pada kita, dunia ni kita hina dah, akhirat lebih lagi. Ya. Jadi orang yang ada sifat takabur dalam hati semata-mata Allah Taala tak akan kasih pada dia. Kerana Allah Taala yang nyata-nyata dah. Ya, kadang-kadang tempat kita ni dia ada juga pada masa dulu. Saya ingat kalau sekiranya dia ada ilmu, dia pasti capul orang awal. Nah, kerana dia kata dan mulanya tak dikata, dia kira gitu. Istilah kapul dia kata, apabila orang ada ilmu ni pada masa dulu ni, dia tak boleh masuk dekat, tak boleh capur, tak boleh duduk sekali, tak boleh bergaul dengan orang awam. Sebab dia kata kalau istilah barai ke, ibarat barai ke, seperti dia mulanya telah dikata. Kalau dia tak kata, dia capur semua tu buat pada dia panggil cederanya kedudukan dia, berapa penuh ke ilmu dia. Sebenarnya sifat-sifat ragun ni adalah sifat sombong. Walaupun dia tak ada ilmu, walaupun dia tak alim, walaupun dia tu orang panggil banyak ibadat, tapi orang panggil menghinakan orang lain itu adalah sombong bagi dia. Jadi Ustaz, di sana juga ada firman Allah Taala di dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-140 ni. Firman Allah, sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayy yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allahu akbar. Jadi ayat ni sebenarnya dia sehubungnya daripada orang yang takabur lagi Ustaz. Jadi banyak tempat, banyak surah yang Allah Taala kecek tentang akibat, tentang balasan orang yang ada dalam hati. Pasal hati ni Ustaz, kita duk kecek hati ni, kalau dipenuhi oleh takabur di dalam hati, dia jadi boleh merosakkan anggota luar. Pasal tu Allah Taala nak perubah manusia ni, hati, dia perubah di hati. Sebab kata satu hadis Rasulullah ni, iza fasada jasadukul. Iza apa dia? Salahat jasad. Salat. Maknanya apabila rosak semua. Apabila orang panggil baik, maka baik semua. Maknanya amal hati. Pasal tu Ustaz, kalau kita lihat dalam Quran, dalam Al-Quran Karim, orang munafiqin ni, orang munafik dengan Allah Taala, dia panggil fi qulubihim maradun. Hati lemah. Hati tak segar. Hati dah sakit. Hati ada masalah. Jadi kalau tengok pada ayat yang Ustaz baca tadi, dan maknanya dia kata aku akan memalingkan hati-hati orang-orang yang sombong di muka bumi ni, dengan tiada alasan, memang tak ada alasan ke apa. Ada sebab. Dengan sebab dia sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu kalau tengok sini pun kita takut dah. Sebab apa panggil memalingkan hati ni, ya hati manusia itu antara dua jari Allah Taala. Antara dua tangan. Dua jari. Dia nak paling bila apa panggil nak berubah bila tu hak dia. Sebab tu Rasulullah dia berdoa juga. Dia takut ni. Takut. Rasulullah berdoa ya mukallibal qulub sabik qalbal ta'atik tu. Dia takut tu paling hati. Kita tak tahu sifat sombong yang ada bagi diri kita. Sifat-sifat sombong ni Allah Taala yang nampak. Dia tengok. Walaupun manusia tak nampak. Manusia tengok tak nampak sifat yang dalam hati kita ni. Tapi Allah Taala dia kata wallahu ya'lamu ma fi sudurikum. Mu sombong lama nak ada besar kecil aku dapat tengok dalam hati kamu. Jadi demo ni Ustaz, yang Allah Taala nak memaling hati mereka itu. Kenapa? Jika melihat semua keterangan mana tidak beriman kepadanya. Jadi kalau dia nampak semua ayat-ayat Allah Taala, kenyataan Allah Subhanahu Wa Taala,
dia nak terima tak boleh. Supaya iblis itu dia duk kenal Tuhan, boleh kecek dengan Tuhan, tapi oleh kerana ada sifatnya takabur ni, dia tak akan berimeh. Nah, dia tak akan terima benda kebenaran tadi oleh kerana ada takabur. Dia kata wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Ya. Mana setengok segala khabar dalam Quran ni tak beriman. Ataupun setengah Ustaz. Ya. Dah beriman setengah, tidak beriman setengah. Ada juga ada sebuah kata kita ni bila cakap kita mesti beramal mengikut ilmu Al-Quran Karim, dan mengikut hadis Rasulullah. Jadi kalau ingat kampung kita turut berlaku teruk kita ni, ada juga jawab turut berlaku hak Nabi, teruklah kita. Ya, jadi teruk berlaku Quran ni bukan dia juga kita. Sebab Quran ni bagi orang-orang yang ada ilmu tak apalah. Nah, jadi kita kampung ni bukan nak turut semua. Itu pun maksud adalah sombong. Sombong akan ayat-ayat Allah Taala. Dan demo ni juga Ustaz. Ya. Wa in yarau sabila ar-rusyd la yattakhiduhu sabila. Kalau dia dapat jalan kebenaran dah pun, dia tak ambil jalan sebagai contoh, sebagai jalan hidup mereka itu. Jadi hal ni sifat ni. Sifat orang takabur. Dia tengok pada kebenaran Taala tak beriman. Tak terima. Nah, mana tunjuk orang panggil ada jalan, tengok jalan pertunjuk, tak ambil. Supaya orang panggil sebenarnya dia ni Ustaz. Dalam semaya tidak baca semua dah. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, ihdinas siratal mustaqim. Dia minta Tuhan tunjuk jalan betul bagi dia. Tapi setelah mana dia nampak tapi tak ambil. Itu sifat orang takabur. Nah, yang ketiga Ustaz. Yang ketiga wa in yarau sabilal ghayyi yattakhiduhu sabila. Ni berat ni. Jadi benar molek nak terima tak boleh. Buat nampak jalan hak jahat, jalan hak tak molek tadi. Ya. Ambil lalu dah. Mudah-mudah boleh terima lalu dah. Mudah-mudah dalam panggil tempat kita ni ibaratnya misalnya kalau orang ibadah buat kebajikan payah lagi giat sikit. Kalau orang minta khairat seperti juga derma buat masjid sikit wiskuk 5 kuk misalnya dah. Tapi kalau rasa ni dekat dikir balik ke dekat panggil kacak kan misalnya hak 10 kuk ni tak ambil dah, bakal ambil 110 pingin lah. Nah, apa yang kata ni masuk dalam tu juga dah. Jadi kalau benda molek ni payah, kalau benda jahat tu mudah. Ini sifat orang takabur Ustaz. Nah, jadi pasal tu kita kena pilih kita ni nak ada lah ke mana. Kalau nampak kebajikan yang benda molek ni, kalau mudah buat, alhamdulillah mata masalah orang mukmin orang tawaduk. Nah, tapi kalau sebaliknya, kalau benda molek ni, kita bayar nak bui sikit ni. Ya, kita bisa mudah-mudah gini nak Ustaz. Ya. Kalau masjid ni berasa payah masuk sikit. Tapi kalau tempat judi dekat. Saya tengok sini maaf dah kalau masyarakat kita kalau ada serta pun saya dah royak benda wakil. Dah benda wakil, benda hak jelas, apa benda manusia nampak tengok berlaku. Hak berlaku dalam masyarakat kita. Lepas tu royak ni bukan nak hina dan tak berarti malak. Royak nak beki. Sebab Islam ni apabila tahu ya kena royak. Hak kita nak beramal nak beki dah kita. Seperti mana hari Jumaat. Masyarakat kita hari Jumaat ni dia kerana hari lain dia tak luar. Hari Jumaat dia luar. Dia luar buat menganggap burung ngobak jambu. Nah, buat menganggap burung ngobak jambu ni dia burung ngobak jambu ni dia taklah menganggap dari pagi pukul ni tak kukuk kata. Dia kena pukul 10. Dah 9 lagi berpun 10 11 sampai ke 12 sudah lagi. Jumaat tak lagi dah gitu. Nah, patut kita yang ada usahanya kita tengah panas ni. Nah, pecah baju, tudung kepala, panas. Dia jadi situ orang tanya kata, apa boleh sungguh situ tak sama sungguh dengan masjid. Allah. Yang keduanya kita nak ingat, kita kena jemur panas ni, benda binatang ni yang kukuk belakang. Dia panas. Nah, dia panas. Kalau kita katalah benda ikutlah. Lembu pun sekali kita tengah panas tak tebuh juga dia. Panas. Kita sendiri pun Ustaz, kalau orang ambil kita letak dengan panas betal, kita tepik je. Panas. Apa dah lagi binatang, burung, setiap barang panas ni tak save belakang. Segala makhluk Tuhan ni sebut kata benda panas tak save. Sebab tu Tuhan perakat dalam Quran, royak dalam Quran dengan benda panas. Itu neraka semua. Segi azab neraka. Jadi kita ni ambil burung letak dengan panah. Kita kata dia pukul 11 ke 12. Pukul 11 ke 12. Kita kata dia kukuk. Bukan. Dia berjerit. Mungkin kalimah yang burung duk kacak temu duduk belanak kita. Mungkin dia kata ya Allah lanak kelah Tuhan aku ni celakanya duk jemur aku. Misalnya burungnya kata lagu. Kita tak faham. Kita tak faham. Kita ada royak kata ni tak jerit dia ni.
Dah. Ni suara sedap ni, mukhraj lagu tunjuk, izhar lagu tunjuk. Semua mungkin burung tu duk berdoa dengan Tuhan supaya anak kita. Allah, jadi masyarakat Ustaz. Bunyi kasar ke Ustaz tu? Jadi tak benar sungguh Ustaz. Benar sungguh. Belah demo bahasa tak puas hati pun. Jadi benda ni benda sungguh. Ya. Dan juga Ustaz, hari Jumaat ni. Hari Jumaat ni ada satu ketika Allah Taala terima doa. Ya. Ada satu saat mana kita tak tahu. Siapa saja angkat tangan berdoa kepada Allah Taala akan terima doa kita. Pada Sayyidul Ayyam. Pada menghulu segala hari. Menghulu sekali hari Jumaat. Ya. Satu kita atas hari Jumaat ni patutnya kita berdoa banyak. Kita berdoa banyak. Kita buat berdoa banyak. Dan lebih lagi kita pergi pada masjid pada pagi lagi. Bukan kata kita bersungguh dengan buat maksiat tidak. Ya. Sebab tu sini Ustaz, saya nak sambung dengan Ustaz kata, kalau masjid itu kita payah sikit. Tapi dengan benda tadi ni apa dah kita usaha. Ya. Ini supaya kita sebut sana lah. Desa lagi Ustaz hari Jumaat agak subuh hari Jumaat ni. Jadi kita tak jaga waktu orang dah azan tak azan berjual berlaku. Dia penting berlaku bagi kita orang ramai ni tak boleh katuk. Ada juga dalam masyarakat. Sedangkan benda tu Allah Taala larang. Ni pun orang takabur juga Ustaz ni. Masalah takabur. Masalah takabur Allah Taala. Jadi hari saat orang duk berjemaah dengar berlaku spekali kiri kanan kita duk jual lagi. Betul, masalah sombong dengan ajaran Allah. Masalah kata ala yattakhidhu sabila wa in yarau dia sabil ghaib yattakhidhu sabila. Tengok benda yang Tuhan tidak digalakkan, Tuhan tak suruh benda maksiat, benda yang tidak kena, jadi mudah-mudah. Akhir sekali Ustaz, dzalika bi annahum kadzdzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Sebab ya Allah Taala royak kata dalam lagu ni kenapa? Kerana mereka itu mula-mula sekali dusta. Tak berimeh dengan ayat Allah Taala. Tak berimeh orang biasa ni. Tak berimeh dengan ayat Allah Taala. Wa kanu anha ghafilin, dan mereka itu lalai pada ajaran Allah, lalai daripada ajaran Tuhan. Jadi orang panggil lalai dalam hidup ni berat. Orang panggil menyawa makan kenyang, tapi lalai dengan ajaran, dengan ciri kita. Orang panggil teruk kat kita ni lalai dengan cara hidup. Apa kita nak pergi lagu mana? Kerana setiap saat dia dicatat. Dicatat ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Mana setiap lafaz, setiap kalimah, setiap perkataan, setiap lakon ni dicatat, ditulis oleh malaikat raqib. Ada berlaku. Pasal tu kita nak lalai tak boleh Ustaz. Allahu akbar. Jadi kalau kita lalai pak tadi tercatatlah dah. Kita ni Ustaz, kalau kita nak banding mudah-mudah. Kalau kita bawa kereta kaum muslimin, penutur yang dihormati, kita bawa kereta ni, kalau kita lalai seminit tu kita masuk parit dah. Dah. Dengan seminit, dengan 2 minit, dengan sebab kita lalai duduk mikir benda lain. Kadang-kadang kita tepuh kayu dah lalai. Jadi dengan sebab kita lalai, kita tak terima dah dengan bawa kereta. Apa lagi kalau kita lalai dalam agama Ustaz. Buat mudah-mudah masalah agama. Jadi pasal itulah Tuhan kata puak ni wa kanu anha ghafilin, mereka itu lalai daripada ayat-ayat Allah Taala. Allah ayat berlaku dah, tapi ya kalimah lalai ni Ustaz. Kalau tengok ni Allah Taala cerita ni, ia ambil pokok mula-mula ambil semaya lagi Ustaz. Faun ghafilun tu semaya dalam keadaan lalai. Maknanya tak terima dah. Masa dalam manusia tidak terimakan amalan Allah SWT. Kalau lalai dalam salah hidup Ustaz, lebih lagi. Maknanya 24 jam dalam keadaan lalai, dalam keadaan tidak ada hubungan dengan Allah Taala. Allah takutnya. Sedangkan dia nak minta. Minta ihdinas siratal mustaqim dan mengaku semua iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Patut tak sebab dah jalan tak molek. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi hak tu semua tak sah. Tapi hidup dia ni terlupa Allah Taala. Mengenai takabur Ustaz. Pasal itulah ikhwan dan akhwat yang dihormati oleh Allah. Jadi kita kena Allah Taala pakat syok molek dah. Allah Taala ayat dengan nyata bahasanya paumai kita, tujuan kita hidup ni nak jadi hamba yang paling patuh pada Allah Taala. Nak beribadat pada Allah Taala. Jadi kalau kita lalai pada paumai ni Ustaz, lalai pada tujuan kepada kita hidup. Allahuakbar. Alhamdulillah nampak masa siapa. Tak ada. Jadi pagi ni kita ambil 4 perkara dah, sifat-sifat yang membawa pada takabur dah. Satunya dia panggil mendustakan, dia tengok ayat Allah Taala tidak beriman. Yang keduanya dia tengok akan jalan yang molek, kita ambil. Yang ketiga dia bergaduh benda-benda yang kalau nampak jalan jahat dia ambil. Jalan jahat dia ambil. Maka Allah Taala sifat kata mereka itu adalah orang yang mendustakan ayat Allah dan orang-orang yang lalai kerana kehidupan dia.
Dan kita bersinggah yang kedua insya-Allah taala. Dan saya berhenti dulu insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.ด้วยความภูมิใจกับโรงเชือดไก่มุสลิมที่ได้รับใบอนุญาตจากกรมปศุสัตว์ใจเผื่อแผ่ค้าสัตว์ปีกจำหน่ายไก่สดทั้งปลีกและส่งบริการ 24 ชั่วโมงติดต่อ 02-989-9034 บริหารงานโดยบังมินใจเผื่อแผ่เพราะคำว่าบริการคือการดูแลและเพราะการดูแลเราจึงมีโอกาสแบ่งปันบริษัทสกัด Energy 1435 จำกัดปตท.ปลัดเราดูแลแบ่งปันด้วยศรัทธา จากตำราแพทย์โบราณแห่งเปอร์เซียสู่นวัตกรรมงานวิจัยของแพทย์ตะวันตกกับการค้นพบคุณประโยชน์ของน้ำทับทิมผลไม้ที่ถูกระบุไว้ในคัมภีร์อัลกุรอานพร้อมเพียวน้ำทับทิมและน้ำผลไม้รวมเข้มข้น 100% ออร์แกนิกช่วยบำรุงซ่อมแซมและป้องกันผลที่ก่อให้เกิดกับร่างกายพร้อมเพียวช่วยฟอกโลหิตฟอกไตฟอกปัสสาวะขจัดไขมันส่วนเกินขับสารพิษทำให้ผิวพรรณสดใสชะลอความแก่ฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยเบาหวานป้องกันโรคขี้หลงขี้ลืมในผู้สูงอายุยับยั้งเซลล์มะเร็งพร้อมเพียวได้รับการรับรองจากองค์การสถาบันออร์แกนิกโลกและได้รับเครื่องหมายฮาลาลติดต่อ 094-493-6643 1 ปีมี 1 ครั้งร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันวันใต้ร่มเงาอิสลามครั้งที่ 11 วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มณศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครร่วมกันเป็นเจ้าของโดยสมัครสมาชิกใหม่หรือต่ออายุสมาชิกเก่า 1 ปี 12 ฉบับ 420 บาทเท่านั้นเพื่อที่เราจะได้อยู่ใต้ร่มเงาเดียวกันหลังอัสรีจูงลูกจูงหลานมาสนุกกับบังบุคอรีพร้อมฟังเรื่องที่หลายๆคนแพ้พ่ายดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้โดยอาจารย์ยูซุฟศรีมาลาอาจารย์นอีมวงเสงี่ยมและอาจารย์รอซิกีนอีซาหลังมักริบประเด็นชวนคิดจะทำอะไรกับช่วงสั้นๆของชีวิตโดยอาจารย์อับดุลวาเฮดหวังประโยชน์หลังอิชาคุยกันใต้ร่มเงากับซอดิกีและใครบางคนปิดท้ายเดินเดี่ยวขึ้นเวทีกับคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดเหลืออะไรไว้ในชีวิตโดยอาจารย์ซิดดีกมูฮัมหมัดซาอีดอาจารย์มูริดทิมาเซนและเชคริดออาห์มัดสมดีพลาดไม่ได้วันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้เวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มณศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครสอบถามโทร 087-500-3990 และ 081-695-4835 อย่าให้ความห่างไกลทำให้เราห่างกัน ขอบคุณเงินบริจาคและแรงสนับสนุนของท่านที่ช่วยให้เราสามารถมุ่งมั่นทำงานสื่อที่ดีภารกิจของพวกเราภารกิจผู้ศรัทธาวันพฤหัสบดีที่ 25 ธันวาคม 20:30 น.เป็นต้นไปBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billah. Al-'aliyyul 'azim subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Alhamdulillah dalam pusingan yang pertama tadi kita bicara berkenaan dengan sifat-sifat yang membawa kepada tidak membersihkan diri dan insya-Allah taala kita akan bicara setiap minggu supaya nak bersih diri untuk mendekati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dalam pusingan yang kedua ni kita akan bicara 15 minit berkenaan dengan ihwal semasa ustaz dah. Ya. Mana masyarakat Muslim ni kita nak tahu kerana masyarakat kita dia kata takut kita jadi teka-teka kecil rasa nak beri pertolongan bantuan berkenaan dengan Gaza lagu mana, Libya lagu mana, Mesir lagu negara Islam semua ni lagu mana kedudukan umat Islam hari ni ustaz dah. Ya. Sebelum berlaku saya nak beri sebagai permulaan juga untuk nak beri tahu pada para penonton yang dirahmati sekalian yang bersama dengan TV channel ni dan baru ni pun saya beritahu kata
sekiranya masyarakat kita nak bekerjasama untuk beri sumbangan Ustaz dah, ataupun jadi semacam wacana ni, boleh hubungi dengan 091 401 2884 091 401 2884. Baru ni ada jumpa dengan saya, tanya kata nak jadi semacam wacana lagu mana Ustaz. Saya kata hubung tanggung telefon ni lah. Nah, kemudian setiap bulan ni ada lagu mana cara panggil lebih maklumat tu dah. Lepas tu cara masuk lagu mana tu hubung telefon ni dia beritahu. Dia ada jawab nara ni, dia akan pergi jumpa insya-Allah taala lah. Pergi sendirilah. Pergi sendiri. Sebentar lagi saya akan beritahu lagi insya-Allah. Dan soalan-soalan yang ada tanya tu saya kita jawab insya-Allah taala. Ustaz, berkenaan dengan suasana negara yang berlaku hari ni tentang kalau Muslim ni, lagu mana Ustaz yang nampak hebat sikit negeri hari ni, negeri Islam? Berita terangannya baru-baru ni, dia panggil Interpol Ustaz. Interpol ni maknanya hak sedadu hak dunia lah kita kata. Jadi dia waktu beg majak surat nak igak lah. Surat nak igak Dr. Yusuf Qardawi. Syekh Yusuf Qardawi. Jadi permintaannya mari daripada Patanati Padi hak Mesir hak sekarang. Apa dia sisi hak rapah daripada Mursi, rapah anak daripada Mursi, rapah pemerintah daripada Mursi. Jadi dia minta pada polis dunia suruh gigak Syekh Yusuf Qardawi. Jadi sebenarnya kalau kita kelih dengan atas dasar tuduhan tu, salah satu daripadanya Syekh Yusuf Qardawi ni orang yang masuk pergi buka gub pada masa Mursi, tuduhan-tuduhan yang palsu. Jadi betul lah Nabi kata itu Ustaz. Pada masa sekarang ni orang percaya benda hak palsu, benda hak sungguh jadi pelawak. Dia kami ikut Syekh, dia ni seorang ulama yang terkenal ulama mutakhir ini, terkenal Yusuf Qardawi ni orang kenal semua. Tidak ada dunia yang tak kenal. Dan maknanya kenal dan kitab-kitab dia tu banyak. Orang tua dah dia. Orang tua 90 lebih dah. 90 lebih dah. Jadi kalau mengikut umur manusia ni kak, yang Rasulullah janji kita 60 tu lebih dah lah. Dah 60 dah ada 7 tahun. Tapi orang yang ulama ni kenapa ya? Dah. Kita kena kenal dah. Ulama-ulama ni ya kau tua kau mata ilmu dia. Kau tua kau ingat, kau tua kau bijak, tak serupa dengan tempat kita ni Ustaz. Tempat kita ni kau tua buat main kurang demo dah. Jadi nyayuk dah. Kemudian Ustaz berkenaan dengan Yusuf Qardawi ni. Jadi Syekh Yusuf Qardawi pun maknanya ketika dia talent kecek tu, jadi dia takut tak ada gapo lah. Dan panggil dia tu sebagai tuduhan ada mau buat. Dia kata kalau orang hak bunuh sungguhnya duduk di mesin kerajaan bunuh orang di Rabah gapo bukan dia, tapi nak ayat dunia lagu tu sekarang benar hak molek jadi jahat, hak jahat jadi molek. Jadi balik seperti yang berlaku di Mesir tu. Pada Mursi tu, pada musim atas di Mesir ni, orang panggil semua orang negara-negara lain tu banyak ke iktiraf. Orang panggil negara kata sebab orang panggil kedudukan rakyat Mesir ni tidak berilmu. Orang panggil duduklah 70% orang berilmu. Kerajaan ketika Mesir ni masa orang panggil Husni Mubarak ni, kita sebui rakyat dia tu cerdik. Tak sebuka ilmu bagi rakyat dia. Dia hanya sampai setengah-setengah tak kenal Rasulullah belana. Nah, tapi yang kata dalam keadaan dia tekan, dia susuk tu, akhirnya dia tubik juga. Allah Ta'ala hantar juga manusia. Pasal hayatillahu biqaumin. Panggil akan datang juga satu cetus panggil boleh tunjuk walaupun sebentar dah jatuhnya orang panggil Husni Mubarak akak Mersi. Dalam keadaan negara yang duduk keadaan miskin tu, boleh rakyat tu sedar semula dan ada hasil masuk semula. Kemudian Yusuf Qardawi ni Ustaz, yang kita tengok hari ni tu, kalaulah kerajaan dunia ni panggil Sanlok ni dah ataupun Tamrul Laut ni dah Amerika Amerika lah polis dunia jadi dia igak Yusuf Qardawi bahasa pelik Ustaz. Jadi nombor satunya bahasa panggil oleh kenapa dia takut sangat. Dan Yusuf Qardawi ni kita tahu kata pak kita ni mungkin kenal tak kenal. Yusuf Qardawi ni salah satu daripada orang yang alim yang karya kitab beratus kitab. Banyak kitab dia dikarya. Dan dia beri faedah pada orang Islam ramai lah. Dan dengan segi pemikiran wasatiyah dia tadi. Jadi maknanya
satu benda yang kita boleh mikir bahasanya kebenaran tadi, sebagaimana datang pada hadis, maknanya orang berpegang dengan kebenaran di akhir zaman ni, kal qabid ala jamr, supaya dengan pegang api, baru api di akhir zaman ni. Jadi orang dengan berpegang dengan kebenaran di akhir zaman ni berat. Kena supaya pegang dengan api dah. Sebab tu Ustaz tengok ulama-ulama semua ni, kebanyakan kena igat belakang. Kalau kita kelih Ibn Taymiyah pun kena masuk. Ibn Taymiyah kena masuk. Ambil dia mula-mula. Imam Hanafi kena juga. Mereka kena masuk gut mati leguk. Dan jaga. Imam Malik pun masuk gut juga. Imam Syafi'i rahimahullah pun masuk gut juga. Imam Hanbali pun. Maknanya kebanyakan ulama-ulama dan mazhab ni masuk gut belakang. Jadi benda biasa. Jadi benda biasa. Kalau kita pergi jauh sikit daripada para sahabat seperti juga. Supaya masuk gut juga. Kena bunuh. Dan kita tengok pada anbiya juga. Nabi Zakaria, Nabi pun kena bunuh tu banyak juga. Dan itu dia panggil sunatullah. Alhamdulillah Ustaz, kita mari buka soalan sikit dan nak jawab sikit soalan yang baru ni dah. Berkenaan dengan dia tanya kata orang fasik ni, dia kata dah. Wali fasik ni lagu mana Ustaz? Cuba aja Ustaz. Tak tengok awak ni. Jadi dia tanya soalannya, wali fasik ni boleh nikah anak budak ataupun nak pindah pergi kepada wali tahkim, pergi kepada majlis dan sebagainya. Kerana dia ada seorang tu dia kata boleh. Jadi saya tengok dalam pendapat Saleh Al-Utsaimin tu, salah seorang mufti di negara Saudi, dan dia tu buka luah. Tengok banyaklah walaupun benda tu jadi khilaf dalam masalah boleh tak boleh tu. Dia kata kalau tengok hari ni kita nak cari wali tak ada fasik tu payah, dia kata. Sebab tu imam sendiri pun dia kata dalam masalah fasik tu banyak. Kalau kadang-kadang ada pergi pada wali tahkim tu, tahkim tu rokok duk mulut tak berhenti dia. Dia panggil kadang-kadang jemaah tak ada semaya. Jemaah semaya rumah. Jadi sebab tu Utsaimin dia kata kalau mana dia sana itu tidak melafazkan keluar pada Islam, maka boleh tak murtad. Tidak murtad, maka itu boleh jadi wali lah. Boleh jadi wali. Tak ada kena naik tahkim tu. Kerana dia tak maksud wali ni Ustaz untuk nak jaga anak tina dia. Jadi orang yang nak jaga, nak lebih terjaga daripada anak tina, nak terjaga anak tina lebih pada ayah tak ada. Tak ada. Pasal tu dia bui lagi. Itu masalah Utsaimin dah. Jadi boleh telefon mari kepada nombor telefon 073 530 830 insya-Allah taala. Dan nak tambah ada hak kita bicara berkenaan dengan takabur pun tak apa, dan nak tambah berkenaan dengan isu dalam masyarakat pun boleh insya-Allah taala. Jadi kami menunggu nombor telefon 073 530 830. Untuk nak kerjasama masyarakat. Kita kalau boleh jawab, kita jawab dah. Kalau jawab minggu depan ni kita mari tengok pendapat ulama-ulama, kita ambil mana yang lebih rajah. Kita mari jawab insya-Allah taala. Dan sehubungnya dengan nak jadi semacam channel ni juga boleh kita hubungi dengan 091 401 2884 insya-Allah taala. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telefon daripada mana ni? Daripada Tani. Ada nak tambah kau, nak tanya kau daripada Tani ya? Ada mau nak tanya lagi dek. Kenapa? Daripada Tani. Ya. Mau nak tanya. Kalau lah ada orang tua duduk atas sisi, kalau duduk tak ada duduk dah. Kita lalu nak pergi tadi kita tunduk. Mula betul boleh keduk dosa keduk. Lah tak ada. Kita tunduk, ada dah ada orang tua dah ada dah. Kita boleh tadi kita tunduk lah hormat koknya. Tapi yang dosa lah kita tunduk itu dosa keduk. Orang tua tu mak kita kah? Orang main rumah kita. Mana kita hormat dia lah dia. Hormat dia apa tunduk tu dah kan? Ada soalan lagi? Pasal lagi nak tanya dek. Saya lagi mau hidup Senaya dek. Senaya tu tak sakit untuk mak ni. Komunai perlu siap dek. Masya Allah. Itu bagi berkat insya Allah dalam hidup. Sakit untuk mak tu bahasa dulu tu, bahasa tua tu, bahasa mula-mula tu mak dulu lah. Tak nak sujud tu, tak boleh sujud. Kalau sujud tak mak tak sujud. Lepas banyak apabila nak sujud mak dia tak sujud. Alhamdulillah. Tu dia tak sujud lah. Tak sujud. Satu sujud tak sujud tak ni
nak waktu lima waktu tu sunat kata pun nak buat betul Ya, alhamdulillah. Baik malam jemaah tu ayu maaf semua semaya sujud sejadah. Ya. Semua semaya sujud sejadah salam. Nak kena sujud bawah bentuk ataupun kena dekat sini ikut sujud. Ya. Sujud sejadah. Ya. Semaya sujud sejadah. Kena sujud tak sujud ikut tak ataupun kena sujud. Saya itu kita baca sejadah lagi tu lah. Ya. Dibawa tak ataupun kena balu. Jadi buat ni bukan Ya, Allah, terima kasih, Masya Allah. Apalah nanti mau dengar jawab daripada nak jawab ni dah. Ya. Terima kasih. Jadi mau baca dalam sujud sejadah salam, orang taat itu tu hadis baca dah. Itu apa? Surah sejadah ni. Ya. Sejadah. Surah sejadah. Ya. Habis baca dah. Oh, Masya Allah, ya. Habis tapi rakaat kedua tu. Nak baca tasbih bila kedua. Ya, tak apa. Hukumnya kena baca surah Al-Unsa tak kan? Ya. Baca surah Al-Unsa. Ya. Rakaat kedua tu dah. Ya. Semua tak ingat. Surah tu. Nak baca tasbih. Apa nanti ngayok apa yang mana? Terima kasih. Okey, terima kasih. Terima kasih Mok daripada Patani Ustaz. Patani, Masya Allah. 60 lebih duduk semaya duduk baca sejadah ingat lagi. Allahu Akbar. Masya Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri email pada kita Bersyukur dengan Mok ni. Soalan yang mula-mula ialah umur kita ni, adat umur kita Ustaz. Apabila ada orang tua ni kita suruh dia buka jalan boleh kedak betul-betul. Alhamdulillah kita tengok dia panggil tunduk jangan sampai pada hak rokok. Ya. Kita hormat pada orang tua ni, maknanya sungguh kita tunduk minta lalu jalan ni, jangan sampai pada hak rokok. Ya. Maknanya kita tunduk sikit kita tak jadi masalah ke apa lah. Panggil bui kehormatan. Jangan sampai hak rokok tu tak boleh. Kadang-kadang kita ni tunduk terlajak nak hormat sampai hak rokok banyak. Tu tak boleh lah. Hak rokok banyak. Yang keduanya kadang-kadang tu wasa turun lutut turun bawah tu. Dia panggil tak boleh. Apatah lagi sujud sampai tapak kaki tu lebih pada hak tu tak boleh. Jadi maknanya kalau kita tunduk tadi, tunduk suruh dia buka jalan ke apa kata umur kita tu bukan jadi masalah dah. Bukan kita beri kehormatan pada orang tua. Nabi kata laisa minna man lam yuqir kabirana wa lam yarham saghirana. Kenapa kita kohoi hormat kepada orang tua, benda molek dalam Islam insya-Allah. Tapi jangan lebih pada rokok lah. Dan satu lagi Ustaz, dia temuk ni oleh kerana sakit lutut. Semaya biasalah, tapi bonok sujud ni dia duduk tak kursi sujud. Maknanya sebelum berarti semaya boleh duduk berdiri dah. Berdiri tebon, tak boleh duduk berdiri tu ambil kursi tu letak. Malam esok yang kata letak kursi. Jadi semaya siap nak turun tu duduk tak kursi semua. Tak kursi sujud. Lepas tu dia bangun kia ni dari semula pula. Jadi tidak mengapa lagu tu. Dia panggil sekat mana kita boleh buat yang tinggal semaya. Kalau kita berdiri duduk tidur baring lagu mana pun kita kena buat semaya. Jadi semaya sah mak semaya sah insya-Allah makbul, Allah Taala terima semaya mak tadi. Dan soal lagi dia dalam pagi jemaat dia rakaat mula-mula dia baca surah sejadah lah. Surah sejadah dan rakaat kedua baca sabih semua rabbika semaya sah. Bukan benda wajib dah. Bukan benda wajib. Jadi mereka kata kalau kita kadang-kadang kita rasa tak sah tak suka baca ayat maka tidak berapa lah. Panggil segi fiqh ni tak apalah. Alhamdulillah itu terima kasih pada Mok panggil daripada Patani duk beki dalam masalah ibadat. Terima kasih kita untuk itu Ustaz sebagai contoh teladan daripada budak-budak muda, orang yang gagah, orang yang kuat. Jadi kalau kita tahu tua ni duduk usaha supaya tak kursi, semaya boleh congok, apatah lagi kita jaga kita boleh kita tinggal semaya. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dengar tak ni? Waalaikumsalam. Harap kau sikit tak terotak tu kerana wisara siapa aku ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Telefon daripada mana ni? Dari Tani. Masya-Allah. Daripada Tani. Ya. Dari jalan. Daripada jalan. Ya. Kat ada tu. Masalah jalan apa tu? Ada nak tambah kau, nak tanya kau?
Nak tanya. Ya. Apabila kita semaya waktu mengorek ataupun waktu lain Ya. kita baca surah panjang-panjang, Waqi'ah, surah Ar-Rahman. Ya. Lepas tu kita baca-baca kita cacut, kita lakah satu ayat. Satu ayat. Ya, ya. Lepas tu ada kosmaya kita lepas takut tahu mana Allah Ta'ala nak terima ke tak. Ya, ya. Ada soalan lain lagi, Mak? Ya? Ada soalan lain lagi? Tak ada lah satu ya. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jadi Ustaz, kita semaya ni, selain daripada Fatihah lah kita tahu dah. Jadi kita baca surah Waqi'ah ayat panjang ni, kita nak ngapal level ni, nak murajaah. Tiba-tiba terlaku ayat, lupa satu ayat. Sah dah semaya kita terima dah amalan kita dah. Alhamdulillah, masa pun tak banyak ni, masa ada 2-3 minit insya-Allah taala. Untuk nak sebagai jawapan ini, maknanya dalam semaya ni, kalau dalam waktu maghrib ni dia tengok Rasulullah dia baca tak panjang mana. Ya. Surah yang pertama surah Al-Kafirun, surah Ikhlas yang Rasulullah baca pada maghrib dah. Ya. Kadang-kadang malam Jumaat ni Rasulullah baca surah surah Al-Jumaat dengan surah Al-Munafiqun. Ya. Itu banyaklah cerita Rasulullah. Adapun kita baca dalam semaya ni, kita baca ayat selepas Rasul Al-Fatihah baca ayat surah Al-Waqi'ah ke Ar-Rahman ke apa saja, kita tinggal satu ayat, maka tidak apa dimaafkan, dan semaya itu sah. Dah sekiranya kosong tu terimakan amalan kita. Sebab kebangi kata benda terlupa ni kita tak sengaja. Kita tidak sengaja. Jadi kita manusia ni biasalah ada terlupa dan sebagainya. Ya, alhamdulillah. Jadi soalan satu lagi dah. Ya, siapa dia ada soalan lagi boleh. Dah masa ada 3 minit. Untuk nak beritahu sekali lagi semacam channel ni, boleh nombor telefon 091 461 2884 insya-Allah taala. Ada di kaca TV tu juga dah, untuk nak bicara boleh insya-Allah taala. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Telefon daripada mana ni? Daripada Qatar. Ya, Sela. Tanya soalannya masalah ni. Ya. Dekat Timai. Ya, Sela. Pagi kita ni duduk dalam sekolah lah nama tu. Lepas tu dah capur ke. Lepas tu selesai ni dia buat sambut tahun baru lah. Ya. Tak ada 1 kilo lah, satu macam ni lah. Dia hal dia tu. Ada lakuk lah. Biasa orang siap ni ya, dari segi dahulu tu lemah ratu ke tak? Ya. Lepas tu lah, tak tahu tak ada kita di atas nama guru seorang guru ni, boleh masuk bersama kita hukum. Ya. Musyarakah dengan demo tu. Lalu dia panggil semua lah. Ya. Lah tak ada masalah kita tu, boleh kau ruang kerja kita kamu ya tak Timai tu. Ya. Masalah cat liang ni buat Timai lah mai. Dalam itu Islam ni, guru Islam ni. Lepas kita nak masuk ruang tu boleh duduk. Kalau kita tak boleh ruang tu, kita nak elok lagu mana. Ya. Okey. Terima kasih. Ada soalan lagi? Tak ada soalan lagi, tak ada lagi. Okey. Terima kasih, Mas. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Masa sekarang ni masa sikap benar tu dah. Jadi masa sekarang ni saya cara rekahnya jawab musyarakah dalam panggil perayaan tahun baru. Jadi dalam perayaan tahun baru tu ada agama lain pada masa tu jamu arak lah apa semua tu. Kita kalau kita di kerana ni kalau masuk tak masuk ada masalah. Paksa misalnya kalau paksa ni terpaksa kena masuk ni, jaga masalah tu boleh, tapi jangan duduk dalam meja sekali lah. Maknanya kalau ada jamu tu acuh boleh Ustaz. Maknanya kalau ada jamu arak dan sebagainya tak boleh lah. Tak boleh, masyarakat ada meja sekali. Tak boleh meja sekali. Kalau duduk bujur lain. Jadi kalau nak buat pun kecek yang molek we tak ada arak dalam tu. Kalau kita terpaksa kena masuk. Dan kecek atau tak sewi ada dalam meja dah. InsyaAllah kita akan jawab minggu depan berkenaan dengan selanjutnya, kerana benda-benda luas dan kena masuk sampai insya-Allah taala. Boleh hubungi dengan 091-461-2884 dan jadi semacam channel untuk membantu dan sebenarnya khairat kepada panggil teratak ni ahli berjabatan kuasa dia ni akan pergi sampai tepat insya-Allah taala. Betul dulu insya-Allah Ustaz dah kita minggu depan pada mana pagi Ustaz dah. Pagi Ustaz jawab insya-Allah taala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
الشتاء أحلام كثير وأطفى بحلمي وارتحل فيني ألم وشوي ملل بس ساكن فيني أمل في ذا الشتاءคำตอบของมุสลิมทุกคนเราจะไม่ตอบเฉพาะที่งานสตูลที่ผ่านพ้นไปแล้วด้วยดีด้วยความสำเร็จอัลฮัมดุลิลละห์แต่จะเป็นคำตอบที่อยู่ในใจของคนทุกคนว่าเราจะพูดกับตัวเราเองจะพูดกับคนอื่นเพื่อเตรียมคำตอบไปบอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราได้ทำตามสัญญากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รักภักดีปฏิบัติตามคำสั่งสอนของศาสนาอิสลามหรือเปล่าขอบคุณทุกคำสัญญาที่ได้มายืนยันกับไวท์ชาแนลว่าเราได้ทำตามสัญญาเราจะอยู่ในแนวทางเส้นทางสีขาวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอบคุณมากครับญะซากุมุลลอฮุค็อยรันเทศบาลกำแพงจังหวัดสตูลกองทุนอิสลามธกส.ร้านน้ำพริกแม่เดียห้างหุ้นส่วนดิยางยนต์ไวท์ช็อปจุฬาการไฟฟ้าบะหมี่เปอร์กัสบ้านปันทราเวลลูกชิ้นอามินาตลาดไทยอันจาซีราทราเวลท่าแพวอวัสดุก่อสร้างตองหนึ่งการไฟฟ้ากาแฟอันตราโรงแรมรีเจนต์ลำปางพันกาลอดฟาร์มสวีทการ์เด้นโฮมกุลาบาลาซีฟู้ดคลินิกสูตินารีเวชแพทย์หญิงนริศราธัญเทพคอมพิวเตอร์น้ำดื่มฮาซันร้านรองเท้าบาริชช็อปสง่าฟาร์มห้างหุ้นส่วนอามินาก่อสร้างสากลอิบนูอัฟจำกัดอิบรอฮิมกาแฟสดร้านรองเท้าก้าวสบายอับบาสโมเดิร์นคอมเราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดีเดินหน้าขยายพื้นที่สีขาวเพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงามมาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมงรายการนี้และรายการไว้ทุกรายการเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Arabic alphabet so we can read and learn Al-Quran Al-Quran White Channel เสนอรายการจงอ่าน Last prophet sent from Allah Alif Ba Ta Tha Jim Ha Kha Dal Al Ro Za Sin Shin Sod Dod Do Dho Ain Ghain Fa Qaf Kaf Lam Mim Nun He Waw Yeah Alif Ba Ta Tha Jim Ha Kha Dal Al Ro Za Sin Shin Sod Dod Do Dho Ain Ghain Fa Qaf Kaf Lam Mim Nun Ha Waw Yeah Alif Ba Ta Tha Jim Ha Kha Dal Al Ro Za Sin Shin Sod Dod Do Dho Ain Ghain Fa Qaf Kaf Lam Mim Nun Ha Waw Yeah 1 2 3 4